Okey, selamat datang Jomain. Hari ni Jomain ada papan lukis magnet. Nice. Alright. Okey, nampak tak? Nice. So, masa kecil dulu tak ada. Mana ada? Memang kecil dulu pada tahun 19 berapa kan? Mana ada? Tak ada ni. Ni benda ni memang teknologi tinggi kalau ada masa tu. So, hari ni kita challenge lukis, right? Kita challenge melukis. So, korang teka apa yang Jomai lukis. Nice. Alright. Mainan ni bukan budak-budak. So, budak-budak jangan main. Bahaya ni. Nice. Alright, so pertama sekali, Jomai lukis. Alright, korang teka. Alright, silap. Nice. Tak apalah, korang teka je lah. Nice. Nice. Alright. Alright. Apa dia? Apa dia? Ha. Apa dia? Nampak tak? Nice. Kenal tak? Kenal tak? Mungkin Jomain tak pandai lukis anak. So, ini satu. Alright. Last kali Jomain akan bagi tahu jawapan dia. Nice. Alright. Yang kedua. Kita lukis yang kedua. Nice. Nice. Cantik. Nampak tak? Mesti korang pandai teka ni. Yang ni senang je. Kan? Baik tak payah lukis. Senang sangat ni. Alright. Nice. Aha. Cantik. So, ada yang macam ni. Nampak tak? Ada yang panjang lah. Kan? Rambut je. So, ni yang kedua. Alright. Yang kedua. Yang ketiga. Alamak. Silap. Yang ketiga. Macam ni lah senang. Silap. Silap. Nice. Wow, cantik gila. Mahal ni. Ih, kalau jual ni 1.6. 1.6 sen. Nice. Nampak tak? Mesti korang tahu apa dia. Ni benda famous lah. Benda famous tahun 2016 kan. 2017 semua senyap. Sebab apa? Sebab kedai RM2 pun ada jual. Dulu RM60 kot. Alright, nice. Yang ke berapa? Yang keempat. Yang keempat, kita buat yang susah sikit. Susah sikit. Susah. Susahnya. Alamak, susahnya. Jomain, cepat buat. Senanglah sikit. Saya tak boleh teka. Saya tak tahu apa ni. Sebab tu susah. Nampak? Susah gila. Okey, tak apa. Nice. Nice. Alright, siapa tak kena? Siapa tak kena ni? Siapa tak kena? Ni ada bulat-bulat macam tai lalat. Siapa tak kena? Nampak tak? Jom main lukis biji ah. Yang tu yang ke berapa dah? Yang ke 5. Ketiga, 4, 1, 2, 3. Keempat kot. Okey, ni yang kelima. Nice. Kelima.
yang ni paling susah. Okey. Yang ni paling susah. Alright. Yang ni paling susah. Apa dia ni? Jadi senang sikit. Okey, tak faham lagi. Nice. Kita ambil ini, kita buat ini, kita buat ini. Tahu apa ni? Sini dia ada aplikasi. Alright, nice. Yang ni maksudnya dia sama macam walkie talkie lah, tapi dia petak sikit je. Tak pandai lukis. Nice. Alright. Tu yang ke berapa? Kita buat 10 ni. Tu yang ke 6 kot, kan? So, yang ke 7. Yang ke 7 kita buat ini. Alright, nice. Nice. Alamak, tak pandai lah. Nice. Alamak, tak pandai. Ini cancel. Okay, so kita lukis. Okay, tahu dah. Siapa ni? Siapa ni? Cepat. Cepat. Dia ada antena. Dia macam antena gitu. Dia ada telinga ke tak? Tak ingat lah. Siapa ni? Oh, yang ni susah gila. Gila. Susah gila. Itu yang ke... yang ke 7. So, kita buat yang ke 8. Right. Ke lapan kita buat benda yang ada dekat channel Jomain. Alright. Nampak tak? Lemak susah lah tak? Okay. Lepas tu, dia ada kacang. Lepas tu, dia ada macam ke teddy bear. Teddy bear? Ni teddy bear? Okay, ni yang ke-8. Cuba teka. Wow, sebiji macam Maria punya. Yang mana okay? Okay, yang ke-9. Ke-9, kita buat senang je lah. Kita buat senang. Okay. Bismillah, kita buat senang. Nampak tak? Yang senang ni semua orang boleh teka, kan? Senang tak? Tambah hidup, tambah mulut. Lagi senang. Okey, ni ke 10. Yang ke 10 kita buat yang ke 10 eh. Alright. Okey, yang ke 10. Mak, okey. Wow, nice. Nampak tak? Gila. Ni bukan orang biasa buat ni. Nampak tak? Oh, ya hebat ni. Wow. Uish. Yang ni kita bagi hint sebab susah sangat, kan? Bukan sekadar dia memang hebat eh. Kita tulis hint. Okey, hint. G. Ni G. Okay. Ni G. So, dia ada 1, 2, 3, 4, 5 huruf. Alright. Ada 5 huruf.
Depan dia lain. Depan dia K. Depan dia K.